عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أحب البلاد إلى الله تعالى مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. رواه مسلم. عن ابن عباس رضي الله عنه قال المساجد بيوت الله في الأرض تضيء لأهل السماء كما تضيء نجوم السماء لأهل الأرض. رواه الطبراني. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من بنى مسجدا يذكر فيه اسم الله بنى الله له بيتا في الجنة. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من غدا إلى المسجد وراها أعد الله له نزله من الجنة كلما غدا أو راها. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الغدو والرواه إلى المسجid minal jihad fi sabilillah. Rawahu Tabrani. Alhamdulillah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur kepada Allah masih lagi kita diberikan panjang umur, bernafas menghirup udara dengan segar. Mudah-mudahan banyak barakah kita pada hari ini insyaallah. Amin. Hadis yang pertama berkenaan dengan keutamaan masjid, rumah Allah Subhanahu wa taala. Dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tempat di atas muka bumi yang paling disukai Allah taala adalah masjid-masjidnya, dan tempat di atas muka bumi yang paling dibenci Allah adalah pasar-pasarnya. Hadis riwayat Muslim. Sebab itulah bila kita datang ke masjid, kita masuk ke dalam masjid dengan baca doa Allahumma aftah li abwaab rahmatik, kan? Ya Allah, bukalah kepadaku, bukalah kepada saya pintu rahmatmu. Masuk dalam ni, tunaikan hak masjid 2 rakaat, kemudian kita buat amalan-amalan masjid. Mau keluar, dah hilang doa keluar masjid. Kalau doa masuk masjid, Allahumma aftah li abwaab rahmatik, doa keluar masjid, wa min as'aluka min fadlik. Ya Allah, aku mohon kepadamu daripada fadl ni kalau bahasa Inggeris favor, anugerah-anugerahmu. Jadi itu doa masuk masjid. Doa masuk pasar, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dulu kita pernah sebutkan kisah Abu Hurairah ni. Waktu beliau dengar Rasulullah bilang begini, terus beliau keluar masjid, masuk ke pasar, cari pasar, semata-mata untuk beramal dengan doa ini. Masuk pasar, baca doa ni, keluar pasar, masuk ke masjid lagi. Begitunya sahabat mau beramal dengan hadis Nabi SAW. Paling kurang sekali seumur hidup, bukan dengar saja, kan? Jadi insyaAllah mulai hari ini kita azam niat setiap kali masuk masjid kita baca doa, keluar masjid kita baca doa, masuk pasar baca doa. Gitu. Kalau dalam Hayatus Sabah ni ada satu kisah sahabat pulang dari pasar baca Quran. Jadi kalau baca doa ringan, kan? Doa ini tidak memerlukan wuduk, tidak memerlukan tempat mau duduk di mana-mana, kan? Berdiri, berjalan, berlari pun boleh. Sahabat ni dia pulang dari pasar, ambil wuduk, duduk, kemudian baca Quran. Ada amalan-amalan mereka begitu. An Ibn Abbasin, hadis yang kedua. Abdullah bin Abbas berkata, masjid adalah rumah-rumah Allah di bumi yang menyinari penduduk langit sebagaimana bintang-bintang di langit menyinari penduduk bumi. Seperti mana kita lihat bintang-bintang, seperti itu penduduk langit melihat masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala. Kalau masjid setelah ada solat 5 waktu, ada majlis ilmu, ada majlis zikir, ini bertambah cahayanya. Berbondong-bondong malaikat duduk lapisan demi lapisan sampai ke langit Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan majlis kita pada waktu pagi, setiap pagi ini pun dirahmati oleh Allah, dihadiri oleh para malaikat. Sama-sama kita pulang itu bawa keindahan para malaikat ke rumah kita, insya-Allah. Dari Umar Al-Khattab, hadis ketiga, bahwasanya ia berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Barang siapa membangun sebuah masjid yang di dalamnya disebut nama Allah, nescaya Allah akan membangunkan baginya sebuah rumah di surga. Allahu akbar. Hadis riwayat Ibn Hibban. Pandangan sebahagian ulama mengatakan bukan satu masjid yang penuh pun tak apa. Ada bahagiannya di dalam masjid itu pun sudah mencukupi. Dia infak bahagiannya apa? Satu batu bata, dua batu bata, ada stobu satu. Macam inilah, ni dah masuk surga. InsyaAllah ada mihrab kan, ada sejadah. Jadi orang gunakan di dalam masjid itu, semuanya itu adalah bahagian daripada pembinaan masjid. Masya-Allah. Bukan semua orang boleh bina satu masjid kan. Maka ada wakaf masjid. Kadang-kadang kalau kita lihat orang buat masjid, ada buka wakaf 1 meter, 2 meter, berapa harga sekian-sekian. Jadi ini bahagian mereka dalam syurga. Ataupun perkara yang tidak kekal lama pun boleh dikira sebagai sedekahun jariah juga. Contohnya stobu kita, minyaknya habis, keluar, isi di luar itu masuk dalam masjid. Itu selagi mana orang guna, selagi itu dia akan dapat pahala. Tak ada habis apa-apa, habis tenaga lah, dikit kan dingin di luar. Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, barang siapa pergi di waktu pagi maupun sore hari ke masjid, nescaya Allah menyiapkan untuknya sebuah hidangan di surga setiap kali ia pergi, baik pagi atau sore hari. Allahu akbar. Allahu akbar. Nuzulahu minal jannah. Ada hidangan untuk orang yang pergi saja. Hari ini kita tak nampak. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, insya-Allah kita masuk syurga nanti banyak sekali. Ada apa? Subuh di masjid, isyak di masjid paling kurang kan. Jadi kebanyakan hadis kelebihan masjid ini Nabi SAW guna perkataan pagi dan malam. Kelebihannya banyak di sini. Pagi itu mulakan hari kita dengan rumah Allah, kerana kita tahu kondisi akhir zaman ini memang sibuk kita. Tapi orang yang usahakan sebaik-baiknya waktu pagi di masjid, malam lagi di masjid. Kalau masjid kita ni ada Pak Tope, Allah, ada Bang Ardi, ni pagi dan isyak ni mulakan hari dan penutup hari itu di masjid. Itu pun sudah cukup ni, hidangan menanti di syurga ni. Allah, apatah lagi yang bisa jaga 5 waktu. Allah, sudah ada fikir. Keluar dari masjid, kapan lagi mau bisa datang ke masjid. Abu Umamah radhiyallahu ta'ala berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi ke masjid di waktu pagi maupun sore hari termasuk jihad di jalan Allah. Hadis Allah. Ini kelebihan-kelebihan yang kita dengarkan kepada telinga kita sendiri supaya bertambah cinta kita pada masjid. Hidupkan amalan ini di masjid. Ada dakwah, ada ta'lim-ta'lum, ada ibadat, ada khidmat. Ada waktu kita khidmat, ada ibadat, kita banyakkan solat, baca Quran. Itu adalah perkataan kita, berkata-kata dengan Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah kita niat untuk perbaiki tajwid kita, perbaiki solat kita, perbanyakkan zikir kita, istighfar kita, selawat kita. Kerana kita ni yang sering di masjid adalah perwakilan kepada kota Nisio. Dan Allah mau turunkan satu bala di satu kawasan, Allah akan lihat kepada orang-orang masjid dahulu. Saraftu azabi anhum. Kalau Allah lihat ada orang di masjid, maka kami akan palingkan azab di tempat tersebut. Kita perlu rasa ada tanggungjawab. Kurangkan mengkritik orang lain kan. Doa pada mereka. Sahabat-sahabat begitu. Kan ada kisah sahabat waktu darah Nabi SAW keluar daripada gigi, Abu Ubaidah Al-Jarrah tarik besi keluar daripada gigi Nabi SAW. Malik bin Sinan itu, beliau ni menghirup semua darah Nabi SAW. Allah. Malik bin Sinan ini ahli syurga ni, darahnya bercampur dengan darah aku, sabda Nabi SAW. Kenapa? Kenapa sahabat ni fikir jangan ada setitik darah pun jatuh ke muka bumi. Kalau jatuh ke muka bumi, kaum mereka yang kafir itu pun akan diazab oleh Allah. Begitu sekali. Bukan biar jatuh, biar hancur mereka kan. Begitu sekali walaupun dalam peperangan, jangan sampai satu tetes pun jatuh darah Nabi SAW. Jatuh darah Nabi SAW ke muka bumi,
habis semua akan diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi sahabat-sahabat ini mereka sejuk supaya apa? Selamat. Perang-perang kan, cara fitrah manusia, tapi jangan sampai kemurkaan Tuhan datang, azab Tuhan datang kepada orang-orang kafir sekalipun. Walaupun asyidda wal kuffar, tapi syadid mereka itu syadid untuk menyampaikan agama, fikir agama ni hak Allah Subhanahu Wa Taala, tapi sejauh mana tanggungjawab kita. Jadi tanggungjawab kita, alhamdulillah kita laksanakan fardu kifayah biar orang lain itu selamat. Tapi waktu yang sama kita fikir bagaimana orang lain pun akan datang ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Sama-sama ada fikir, masjid kita aman, masjid kita makmur, tempat kita pun bertambah aman dan indah, insya-Allah. Mudah-mudahan pagi kita ini bertambah barakah. Amin. Banyakkan istighfar, baca doa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan, dan banyakkan salawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kita dengar dapat kita ambil iktibar, amal dan sampaikan. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah.